Sementara itu, jumlah penduduk terjejas banjir di empat negeri iaitu Selangor, Kelantan, Pahang dan Melaka terus merekodkan penurunan. Manakala di Negeri Sembilan merekodkan sedikit peningkatan. Sementara di Perak, jumlah mangsa kekal setakat pagi ini. Jumlah mangsa banjir di Kelantan mencatatkan penurunan apabila 1,364 orang daripada 478 keluarga pagi ini berbanding 1,666 orang daripada 572 keluarga semalam melibatkan 8 pusat pemindahan sementara PPS yang dibuka kesemuanya di Jajahan Pasir Mas. Jabatan Pengairan dan Saliran melaporkan tiada sungai utama di Kelantan berada pada paras bahaya. Dua sungai sahaja berada pada paras amaran iaitu Sungai Kelantan di Rantau Panjang Pasir Mas dan Sungai Golok juga di Rantau Panjang Pasir Mas. Di Selangor, jumlah penduduk terjejas menurun kepada 17,333 dari 4,843 keluarga melibatkan 96 pusat pemindahan sementara. Sementara itu di Pahang, bilangannya juga sedikit menurun kepada 33,208 orang yang ditempatkan di 236 PPS. Leburaya Pantai Timur menerusi catatan Twitter memaklumkan laluan di Leburaya Pantai Timur Fasa 1 melibatkan Cenur ke Temerloh sudah dibuka namun Temerloh ke Karak masih tidak boleh dilalui kedua-dua hala. Di Melaka pula, jumlahnya juga menurun kepada 93 mangsa daripada 27 keluarga dan kesemua mangsa ditempatkan di 2 PPS yang masih dibuka di daerah Alur Gajah dan Jasin. Di Negeri Sembilan, penduduk terjejas banjir di negeri itu adalah seramai 304 orang daripada 84 keluarga dengan 4 PPS masih dibuka di Jelebu setakat pagi ini.